Lebih 100,000 individu telah mendaftar diri di bawah skim peduli kesihatan untuk kumpulan B40, peka B40 bagi tujuan saringan kesihatan di klinik swasta berdaftar dan klinik kesihatan di seluruh negara. Peka B40 turut memberi kemudahan lain meliputi bantuan alat perubatan, penyediaan pengangkutan dan insentif melengkapkan rawatan kanser. Justru, Timbalan Menteri Kesihatan Dr. Lee Boon Chye menyeru lebih ramai individu berkelayakan untuk mendaftar di bawah program berkenaan. Setakat ini, mereka yang daftar di bawah program ini telah melebihi 100,000 orang. Layak menerima bantuan untuk rawatan kanser sekiranya ada kanser, untuk bantuan transport, pengangkutan sekiranya memerlukan rawatan di hospital dan juga bantuan alat perubatan. Beliau merasmikan program Derma Darah Persatuan Guangxi Kuala Kangsar di Sekolah Jenis Kebangsaan China Sungwah Kuala Kangsar Perak. Penerima bantuan sara hidup BSH dan pasangan yang berdaftar berusia 50 tahun ke atas secara automatik layak menyertai skim peka B40 ini. 2,000 pek darah diperlukan setiap hari bagi menampung keperluan pesakit di negara ini termasuk pesakit denggi, kanser dan bersalin.